Mengumumkan ketibaan tetamu kehormat yang berbahagia Tiger Dr. Hotal diiringi oleh Tuan Haji Abdul Aziz bin Hamsuddin, Pengetua SMK para pegawai sekolah dan didik jemputan. Para tetamu dan para pelajar penerima anugerah, marilah bersama-sama kita menyanyikan lagu negaraku dan lagu sekolah dengan diiringi pasukan pencaragam sekolah. Para hadirin dipersilakan duduk. Terima kasih diucapkan kepada pasukan pancaragam sekolah di bawah bimbingan Encik Liu Cik Sien dan Encik Teo Wei Kian dan pimpinan konduktor Muhammad Syahmi bin Muhammad Mahir. Sidang hadirin yang dimuliakan, tetap buluh panjang 10, kelikir pantai buat azimat, angkat tangan jari 10, doa di pohon biar selamat.
Sebaik-baik majlis adalah majlis yang diberkati. Untuk itu, majlis dengan penuh takzim mempersilakan Al-Fadhil Ustaz Abdul Halim bin Abdul Samad untuk memimpin lafazan doa. Majlis dengan segala hormatnya mempersilakan. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bukan kita Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wal 'aqibatu lil muttaqin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Segala puji bagi Allah, Tuhan sekalian alam. Salawat dan salam ke atas junjungan besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan ke atas keluarga serta para sahabat baginda sekalian. Ya Allah, ya Karim, ya Wadud, kami merakamkan kesyukuran kepadamu kerana dengan keizinanmu kami dapat menjayakan majlis Anugerah Cemerlang sekolah ini pada tahun ini. Ya Allah, ya Wani, ya Hamid, kami memohon kepadamu agar engkau berkatilah majlis ini dengan limpahan sifat Rahman dan Rahimmu. Semoga segala usaha kami dalam menjayakan majlis ini mendapat keredaan dan hidayahmu. Di saat ini juga kami rafakkan tangan kehambaan mengharapkan ihsanmu agar engkau teruskan dan lanjutkan kecemerlangan yang sudah kami capai, sama ada dalam bidang akademik maupun aspek pembinaan modal insan. Ya Allah, ya Arhamar Rahimin, jadikanlah pelajar-pelajar yang menerima hadiah kali ini sebagai pelajar-pelajar yang bersyukur di atas iktirafan yang kami beri ini. Jadikanlah mereka pelajar-pelajar yang akan sentiasa berusaha dengan gigih dan tekun untuk meningkatkan potensi dan prestasi mereka dalam bidang akademik maupun keterampilan pribadi yang luhur. Kami memohon daripada-Mu, ya Allah, dengan penuh ketakbulan agar majlis ini akan menjadi sumber inspirasi kepada mereka, supaya mereka sama-sama memerah keringat dan mengembeling tenaga untuk mencapai kecemerlangan demi mengharumkan nama sekolah ini. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Majlis merakamkan ucapan terima kasih kepada Al-Fadhil Ustaz Abdul Halim bin Abdul Samad atas lafazan doa itu tadi. Bismillahirrahmanirrahim. Melati kuntum tumbuh melata, sayang merbah di pohon cemara. Assalamualaikum mulanya kata, saya sembah membuka bicara. Mentari tiba si anak dara, di bawah sarang burung tempuang. Salam sembah membuka bicara, selamat datang untuk semua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam satu Malaysia. Yang berbahagia Tiger Dr. Hotal, yang berusaha Tuan Haji Abdul Aziz bin Samsudin, Pengetua Sekolah Menengah Kebangsaan King Edward ke-7 Taiping. Yang berusaha Tuan Haji Mazlan bin Abdul Majid, Penolong Pegawai Pendidikan Daerah Darul Matang dan Selama bahagian Sekolah Menengah. Yang berusaha Tiger Lim Kahuan, yang dipertua PIPG Sekolah Menengah Kebangsaan King Edward ke-7 Taiping. Yang berusaha Tiger Tuan Haji Muhyiddin bin Ishak, yang dipertua Persatuan Old Edwardian Taiping Malaysia. Yang berusaha Tiger Dr. Rahizan bin Abdul Syukur, Ketua Pengarah Veterinar Perak. Yang berusaha Tiger Abdul Latif Janatun Hariri. Yang berusaha Mr. Long Heng Hua. Yang dihormati penolong-penolong kanan, guru-guru kanan, guru-guru, warga pendidik, penerima-penerima anugerah, para ibu bapa dan hadirin yang dikasihi sekalian. Adat sirih ada tepatnya, adat bertaut ada sayangnya, adat memilih ada pasaknya, adat menjemput ada acaranya. Berhimpun pepat kita di sini bagi majlis Anugerah Cemerlang Sekolah Menengah Kebangsaan King Edward ke-7 tahun 2014. Pihak majlis mengucapkan selamat datang. Ikan berenang di dalam lubuk, ikan berlidah dadanya panjang. Adat Pinang pulang ke kampung, adat sirih pulang ke gagang. Warga Dewan yang dimuliakan,
Alhamdulillah, syukur kita lapaskan kehadrat ilahi kerana dengan inayah dan barokahnya dapat kita bersama-sama dalam majlis yang kirana ini. Majlis Anugerah Cemerlang Sekolah Menengah Kebangsaan King Edward ke-7 Taiping tahun 2014 yang julung-julung kalinya diadakan di Ballroom SSL Traders Hotel ini, selain dapat menerapkan budaya kerja cemerlang kepada guru-guru dan pelajar-pelajar, diharapkan juga mampu mewujudkan semangat daya saing yang sihat dalam kalangan pelajar. Majlis Anugerah Cemerlang merupakan acara tahunan yang diadakan saban tahun untuk memberi peluang kepada pihak sekolah menghargai dan mengiktiraf sebilangan pelajar yang telah mencapai tahap kecemerlangan dalam bidang kurikulum. Hari Anugerah Kecemerlangan yang diraikan saban tahun ini antara lain mengundang objektif untuk menjadi paksi kepada para pelajar bagi mengukir kecemerlangan dalam segenap bidang pendidikan, terutamanya dalam bidang peperiksaan awam dan peperiksaan dalaman. Diharapkan pengiktirafan seumpama ini akan memberi galakan serta dorongan kepada pelajar yang lain untuk terus meningkatkan pencapaian dalam peperiksaan atau kurikulum, sekaligus menyumbang kepada peningkatan prestasi sekolah pada tahun ini dan tahun-tahun berikutnya. Sidang hadirin yang dihormati, kalau dilipat sebesar kuku, kalau dibentang seluas alam, yang jauh diimbau, yang dekat digami, seuntai salam, sejambak rasa, degup bicara, merisik rasa. Sebagai pembuka persada ucapan, pihak majlis dengan segala hormat dan sukacitanya mempersilakan Yang Berusaha Tuan Haji Abdul Aziz bin Syamsuddin, Pengetua SMK King Edward ke-7, untuk menyampaikan ucapan dan laporannya. Majlis mempersilakan. Dan salam sejahtera. Terima kasih saudari pengacara majlis yang berbahagia, Tiger Dr. Yo Hotal, Yang Berusaha Tuan Haji Cemerlang bin Abdul Majid, Seluruh Pegawai Pendidikan Daerah Darul Batang dan Selama, yang berbahagia Tiger Lim Kahwat, Wali PPMG SMKI, Yang Berusaha Tiger Tuan Haji Mohidin bin Aisyah, yang di-Pertua Sultan Old Edwardian Malaysia, Yang Berusaha Tiger Dr. Wahizat bin Abdul Syukur, Ketua Pengarah Veteriner Kedah, Yang Berusaha Tiger Latif Jonathan bin Hariri, Yang Berusaha Mrs. Long Heng Hua, isteri kepada mantan pengetua kita dulu, Mr. Long, Pak Long, dikenali dengan Pak Long. Mr. Lim dia takut sangat dengan Pak Long. Seterusnya Yang Berusaha barisan penolong makanan, guru makanan, guru-guru, seterusnya pelajar, bapa yang dihormati sekalian. Alhamdulillah, pada pagi ini kita dapat bersama berkumpul di hotel ini. Inilah kali pertama kita buat di hotel. Jadi Anugerah Cemerlang ni nak tunjukkan kesemelangan, mestilah ada kelas sikit lah. Kelasnya di hotel lah. Di sekolah pun kelas juga, tapi banyak sangat kelas dia di sekolah. Jadi kita buat hotel tahun ini nampak lebih hebat. Dan saya mengambil kesempatan ini mengucapkan terima kasih banyak kepada dia jemputan VIP yang kita jemput pada hari ini, terutamanya kepada Dr. Yo. Saya pun dah lama tak jumpa dengan beliau. Masih handsome, Saya ingat saya handsome, tapi Dr. Yo lagi handsome daripada saya. Untuk pengetahuan guru-guru, ibu bapa, pelajar sekalian, Dr. Yo merupakan ketua murid, head boy
Sekolah KI tahun 1973. Head boy 73. Dan juga Kapten Rugby. Kapten Rugby. Dia head boy, saya prefect. Jadi bos saya lah. Jadi kalau diarahkan saya tangkap Muslim, saya tangkap lah. Kan? Atau pergi kelas tahanan. Itu ya. Betul ya, kita ingat balik dulu. Tapi waktu itu kita rasa pengawas kita tak ramai, dalam beberapa belas orang saja. Tapi kita boleh handle, boleh jaga satu sekolah. Hebatnya waktu itu ya. Barisan pengawas sekolah yang dilatih oleh apa nama pengetua waktu itu Mr. Long, dan juga penolong kanan Mr. Ravinder Singh lah, yang dikenali dengan Junjung lah. Jadi kalau nampak Junjung pun bukan kata pelajar ya, pengawal pun takut juga. Jadi kita amat bertuah pada hari ini kita dapat berkumpul ramai bekas-bekas OE yang kita dapat berjumpa balik. Jadi di mana yang kita tahu bahawa Majlis Anugerah Cemerlang ni adalah kita adakan khas untuk memberikan penghargaan, pengiktirafan kepada pelajar-pelajar yang telah berjaya menyumbangkan kejayaan baik ya, terutamanya dalam bidang kurikulum akademik. Yang berbahagia doktor, tuan-tuan dan puan-puan, izinkan saya untuk memberikan laporan tentang pencapaian sekolah ya bagi tahun 2014 ini. Bagi kebiasaan penilaian menengah rendah PMR, peratus lulus kita ialah 89.52% ya. GPS 2.29, dan kita ada 18 pelajar cemerlang yang dapat semua A dalam peperiksaan PMR. Jadi tahniah ya kepada pelajar. Manakala pencapaian sisi pelajaran Malaysia bagi tahun lepas 2013, peratus lulusnya ialah 98.41%, ya? Meningkat daripada tahun sebelum. GPS-nya juga meningkat 4.81%, dan pelajar cemerlang dapat semua A adalah 8 orang pelajar. Kemudian dari segi pencapaian peperiksaan STPM, peratus lulusnya adalah 99.30%. Seorang saja pelajar yang gagal ya. Tapi untuk pengetahuan doktor ya, STPM sekarang berbeza dengan kita dulu lah. Kita dulu kalau nak lulus mesti sekurang-kurangnya 2 principal, 2 subsip. Sekarang ni satu mata pelajaran dulu pun dah dianggap dulu lah. Jadi berbeza sikit lah perubahannya. Dan GPS-nya ialah 2.76. Pelajar cemerlangnya 6 orang dapat semua A. Ini satu pencapaian yang cemerlang ya. Okey, daripada kejayaan itu kita telah mendapat pengiktirafan dan juga sijil-sijil penghargaan daripada JPN dan juga PPD ya, di atas kecemerlangan pencapaian kita. Dalam PMR kita telah dianugerahkan peningkatan kualiti daripada 89.45% kepada 89.52% ya, daripada Jabatan Pendidikan Negeri Perak. Walaupun peningkatannya sedikit, tapi yang penting peningkatan, peningkatan berterusan. Saban tahun kita nak peningkatan kita berterusan, walaupun sikit ya. Dalam SPM peningkatan kualitinya 3.45% kepada 4.23%. GPS-nya daripada 5.57 kepada 4.81%. Jadi makin kecil tu sebenarnya makin baik ya. Satu tu lebih baik lah. Jadi ada peningkatannya dalam SPM. Kita juga telah dianugerahkan peningkatan sarjana 97.04% kepada 98.41%. Ya, peningkatan paling tinggi lah.
dibandingkan sekolah-sekolah di Larut Batang dan selama ni. Encik Madran betul ya? KI paling tinggi sekali peningkatan dia. Manakala anugerah sijil penghargaan yang kita dapat daripada PPD dan juga JPN dalam pesanan SDPM, pencapaiannya kita dianugerahkan pencapaian lulus 100% grade A kertas Bahasa Melayu 4, lulus 100% grade A kertas Ekonomi 4, lulus 100% grade A kertas Biologi 4, dan lulus 100% grade A kertas Perakaunan 4. Maknanya kertas 4 ini semua pelajarnya mendapat A, 100% mendapat A. Bukan senang bukan semua sekolah dapat. Kemudian kita juga dianugerahkan sijil penghargaan sebagai pelajar terbaik dalam daerah Larut Batang dan Selama, iaitu 3 orang, Yo Li Chin, Nur Syahira binti Abdul Ghaffar, Henrik Tan Seo Hong. Mereka ini mendapat 4 flat. Maknanya semua dapat A class dalam pesanan SPP, ya, A class. Jadi satu pencapaian yang baik, ya. InsyaAllah pada tahun ini kita akan teruskan usaha meningkatkan lagi pencapaian, ya. Selain daripada itu, kita juga selain daripada bidang kurikulum, kita juga telah mendapat sijil penghargaan daripada badan-badan yang lain dalam bidang-bidang yang lain, iaitu antaranya Anugerah Pengurusan Kewangan Cemerlang daripada Jabatan Akaunten Negara Malaysia. Kita dapat markah 98.31%, ya, hampir 100% dalam bidang pengurusan kewangan. Jadi kita ucapkan tahniah kepada jabatan kepada kaki tangan sokongan kita, ya, yang telah bekerja dengan begitu baik, ya, menguruskan kewangan hingga mendapat pengurusan cemerlang dalam pengurusan kewangan. Dan kita juga menjadi johan kebangsaan pertandingan membina dashboard Frog BLE, ya, johan kebangsaan. Okey, itu adalah pencapaian kita masa yang lalulah, tahun lepas, ya, dan juga tahun ini. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, ibu bapa, pelajar-pelajar, apakah sasaran kita untuk tahun ini, ya, 2014 ini? Target PMR kita ialah 100% lulus, ya, 100% lulus, dan GPA-nya 1.88. Manakala target SPM 100% lulus, GPS-nya 3.74%. Kalau kita capai target ini, maknanya kita akan mencipta rekod baru, ya. Kita tak pernah capai. Ini sasaran kita, ya, untuk sekolah kita, ya. Target STPM pula 100%, PNGK-nya 3.0. InsyaAllah tuan-tuan dan puan-puan, ibu bapa, pelajar, kalau kita bersama-sama memberikan sokongan, komitmen, insyaAllah, ya, kita akan capai apa yang kita sasarkan, ya. Bukan senang, ya, untuk kita mencapai kejayaan kalau tanpa usaha gigih daripada semua. Banyak program-program yang kita telah buat, ya, untuk menjayakan ataupun mencapai kecemerlangan dalam pendidikan. Okey, antara program yang kita lakukan ialah program motivasi dan kecemerlangan PT3, ya, untuk tingkatan 3, dan program motivasi kecemerlangan untuk SPM, ya, kita telah buat dan akan terus dilaksanakan, ya. Kemudian diikuti dengan program Career Talk SPM dan juga STPM. Kita telah laksanakan pada 1 hingga 3 April yang lalu. Jadi saya bacakan secara, ya, tuan-tuan boleh lihatlah. Kita juga mengadakan program Educare, sesi perjumpaan bersama dengan pengetua, ya, dengan pelajar-pelajar.
Jadi satu pendekatan yang saya ambil lah, saya akan berjumpa dengan setiap pelajar daripada setiap kelas. Ya, perjumpaan itu kita tetapkan sasarannya, berapa nak capai, sekolah capai, dan individu, pencapaian individu itu kita tetapkan. Tiap-tiap orang berapa dia nak capai. Ya, kita akan letakkan pendekatan sasarannya itu, dan setiap kali selepas tamat ujian atau peperiksaan, kita akan berjumpa balik, kita akan bentangkan dia punya prestasi pencapaian pada pelajar itu. Jadi dia nampak ya di mana dia berada. Dia nampak target dia jauh ke dah dekat ke. Jadi itu yang kita buat ya. Jadi untuk pengetahuan tuan-tuan dan puan-puan, ibu-bapa ya, itulah yang kita lakukan di sekolah. Kita sentiasa memantau perkembangan pelajaran anak tuan-tuan dan puan-puan ya. Kemudiannya program membudayakan headcount. Kita letakkan situ daripada TOV-nya, take off value. Peperiksaan akhir tahun ke-4 berapa dia capai, kita letakkan sasarannya ya, supaya pelajar dia tahu ya. Kemudian program gemilang elit tingkatan 3 dan juga SPF. Kumpulan elit ni kumpulan yang cemerlang lah, yang kita nak lahirkan tadi, straight A's ya. Itu kumpulan elitnya. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, anak tuan-tuan dan puan-puan ni kita berikan perhatian yang apa, sama rata ya. Yang cemerlang ada sasarannya, yang sederhana kita nak tingkatkan, yang mana yang pelajar yang agak lemah kita nak bantu dia bagi lulus. Kan? Kalau semua cemerlang tu boleh lah, baguslah kan. Tapi kita pun faham bahawa apa pencapaian anak-anak kita ni, kebolehan anak-anak kita doktor ya, doktor lagi faham lah. Jadi budak-budak ni dia bukan semuanya sama kan. Jadi kita bantu dia dulu. Yang mana yang lemah kita bantu dulu, yang sederhana kita bantu dia cemerlang, yang cemerlang kita akan kekalkan bantu dia bagi cemerlang ya. Kemudiannya program menggilap sinar bahasa Melayu dan sejarah. Sebab bahasa Melayu dan sejarah ini merupakan syarat wajib untuk lulus. Ya. Ya. Untuk lulus SPM, syarat wajibnya dulu bahasa Melayu saja. Dan sekarang dia tambah dengan sejarah. Nanti tahun 2000 berapa? 15 ke? 16 ditambah pula dengan bahasa Inggeris. Jadi 3 subjek itu nanti akan diambil kira. Mesti lulus ketiga-tiganya. Kalau salah satunya gagal, mana dia tak dapat sisir. Ya. Jadi kita berikan tumpuan kepada program-program untuk meningkatkan pencapaian bahasa Melayu, sejarah dan bahasa Inggeris ya. Kemudian program GLA juga kita laksanakan untuk memberikan pendedahan kepada pelajar-pelajar kita. Dan lain itu saya rasa di mana biasalah sekolah-sekolah lain pun buat nanti itu di program pembelajaran lestari, ceramah, seminar teknik menjawab, program mentor-menti, majlis aku janji. Kita buat aku janji lah, kita nak panggil tuan-tuan dan puan ya, aku janji. Apa yang kita nak capai itu kita letakkan dan kita berjanji ya, sama-sama berjanji, cikgu berjanji, pelajar berjanji, ibu bapa juga berjanji untuk mencapai sasaran kita. Hari komunikasi, ini pun kita buat dalam majlis hari komunikasi lah. Kita jemput ibu bapa datang ya, kita bentangkan laporan prestasi anak dia. Dia boleh bertanya dengan cikgu, berbincang apa masalah anak-anak. Jadi itu yang kita buat ya, supaya kita fokus kepada pencapaian pelajaran anak-anak kita. Graf prestasi diri, setiap pelajar dia ada graf daripada awal hingga ya, nanti sampai kepada SPM. Kalau boleh kita nampak graf itu meningkatlah. Dengan adanya graf itu kita dapat lihat bagaimana perkembangan pelajaran. Okey, itu dari segi pencapaian akademik. Yang berbahagia doktor, tuan-tuan dan puan, pencapaian dalam sukan dan kurikulum. Jadi pada tahun ini kita juga mencapai beberapa kejayaan dalam bidang sukan dan permainan. Antaranya pasukan rugby kita naik johan ya, daerah. Walaupun sasaran kita johan, tetapi
ya, atas faktor-faktor tertentu lah. Mungkin kita ada melakukan kesilapan, kita tak berjaya hanya menjadi Johan. Olahraga kita Johan daerah ya, dengan 13 emas. Kita merampas balik kedudukan sebagai Johan keseluruhan. Sebelum tahun sebelum ini kita tak dapat, tapi tahun ini ya kita dapat balik mengungguli olahraga acara balapan dan padang ya untuk tahun ini. Bola baling kita Johan daerah, tenis Johan daerah, hoki bawah 18 tahun 3, memanah individu ketiga, kriket ketiga, gimnastik bawah 14 kita dapat 3 emas 1 perak, gimnastik bawah 15 tahun 4 emas 5 perak 4 galsa, olahraga 3 atlet kita mewakili MMSPK mencapai 5 emas 1 perak. Ini merupakan satu pencapaian yang gemilang ya. Kemudian co-academic ya, dalam bidang co-academic pesta pantun kita berjaya menjadi Johan 3 tahun betul-betul dah ya, kita pegang pantun. Kemudian debate bahasa Inggeris ala parlimen kita berjaya muncul naik Johan. Apa yang kita fahamkan bahawa debate bahasa Inggeris ni sekolah KK ni tak pernah masuk final pun dah lama lah. Kita selalu kalah dengan Georgie, kalah dengan Convert ya. Selalu itu lah. Tapi tahun ni berjaya ya. Hampir-hampir menjadi Johan. Tapi kurang berapa markas? 2-3 markas kot kurang ya. InsyaAllah tahun depan kita akan muncul sebagai juara. Kaliber bahasa Jepun peringkat kebangsaan. Kita berjaya menjadi Johan dalam apa ni Mr. Yukata dan Haiku naik Johan ya, dalam kategori itulah. Kaliber bahasa Tamil naik Johan quiz peringkat daerah dalam Matang dan Selama. Itu pencapaian yang kita capai ya. Unit uniform kawat kaki kita menjadi naib Johan daerah dalam NGO, dalam kawat kaki GO iaitu kita berjaya mendapat tempat 3 dalam daerah Darul Matang dan Selama. Itu sedikit tentang pencapaian kurikulum dan juga co-kurikulum. Selain daripada itu kita dapati saya juga nak mengucapkan tahniah kepada guru-guru kita ya, kerana telah berjaya mendidik anak-anak didik kita menjadi insan yang sempurnalah. Kalau tak sempurna pun hampir sempurnalah. Kalau kita lihat dari segi khasiat dan disiplin pelajar ya, pelajar-pelajar KI ini memang pelajar yang hebat ya. Dari segi disiplin khasiat amat tinggi. Tidak ada kes-kes berat yang berlaku ya. Yang ada masalah pun dia malah sikit poting macam tu lah. Tapi kes-kes berat apa ni tak berlaku masuk surat khabar dan sebagainya. Saya ucapkan terima kasih kepada unit HEM tahniah Jawatan Pasar Disiplin yang telah berjaya membentuk ya pelajar-pelajar kita menjadi pelajar yang cemerlang. Dia karakter pelajar-pelajar KI ni dia ada karakter dia ya. Dia tak sama dengan sekolah lain. Karakter KI ni kita kenal. Jadi kita berjaya membentuk attitude pelajar yang betul lah ya. Dia landaskan pada sekolah sportman, gentleman. Itu dah KI terkenal dengan itu. Itulah dulu ya, doktor ya, kita pengawas tak ramai tapi kita boleh jaga ya. Pengawas memang boleh sangat dihormati, respect tinggi ya daripada pelajar, dan cikgu memang menaruh harapan yang tinggi lah membantu kepada pengawas sekolah ini. Dan tuan-tuan dan puan, kejayaan tidak boleh kita capai tanpa komitmen daripada semua lah. Jadi saya amat berasa bertuah, berbangga menjadi pengetua di KI ini walaupun tak lama ya, setahun lebih kan. Sebab jodoh saya lambat dengan KI. Walaupun bukan pelajar KI tapi jodoh saya lambat. Saya dikahwinkan dengan banyak sekolah lain
Dan lalan kat hujung ni baru dapat masuk ke TE ya. Sebenarnya saya pun dah lama minta, tapi bila dah masuk sekolah teknik ni susah nak keluar. Bos di bahagian teknik tak mau lepas. Kan? Jadi akhirnya berjaya juga. Kejayaan kita adalah komitmen daripada semua tuan-tuan dan puan-puan. Saya amat terima kasih utamanya kepada guru-guru lah. Guru-guru memainkan peranan yang penting. Tepukan untuk guru-guru kita. Saya amat berbangga dengan guru-guru kita. Dengan kesungguhan, dengan komitmen yang tinggi, tanpa mengira waktu, masa. Ya, RM1 pun keluar juga. Haji Madran. Yang keduanya kepada YDP PMG kita yang telah membimbing jawatan kuasa pihak sekolah memainkan peranan yang betul, membantu pihak sekolah dalam apa jua. Mr. Lim, ya, terima kasih banyak. Mintalah apa pun nak buat program, insya-Allah dia akan bagi. Tapi dia tanya juga lah, duit tu nak buat apa tu? Tapi kita terangkan dia bagilah, ya. Kemudian Tuan Haji Muhyiddin, kita ucapkan juga terima kasih kerana di bawah pimpinan beliau, Persatuan apa nama Redwood ni telah memainkan peranan yang besar dalam membantu sekolah. Kita telah banyak membuat perjumpaan dengan UI di Kuala Lumpur, Ibu, ya, dan Ibu Cipta pun banyak membantu kita dalam apa nama menyalurkan bantuan, meningkatkan prestasi permainan rugby kita, ya, dalam sukan permainan sebagainya, memberikan khidmat sebagai jurulatih. Pasukan hoki sekolah kita juga mendapat khidmat jurulatih daripada bekas pelajar, ya. Kemudian banyak lagi yang lain. Belah pelajar lepasan tahun 81 datang ke sekolah 2 tahun berturut-turut membuat program apa sharing our journey, ya. Saya rasa program ni pun sebenarnya membantu meningkatkan pencapaian cemerlang dalam akademik sekolah kita, ya. Jadi saya amat berterima kasih lah kepada semua. Ramai lagi sebenarnya UI yang sedia membantu. Baru ini pun Datuk Riza, orang kuat apa Koridor Utara, ya, datang ke sekolah ketiga kali melihat dan bersedia untuk membantu, ya, dari segi persarana sekolah lah, fizikal, insya-Allah sama-sama lah kita berdoa agar kita akan mendapat apa yang kita hajati, ya. Jadi saya amat terima kasihlah kepada semua pihak yang telah menyumbangkan idea, menyumbangkan tenaga, wang ringgit, untuk sama-sama kerana kita cintakan kepada sekolah menengah tinggi 7 ini. Kerana cinta itulah yang membuatkan kita terangsang untuk memberikan sumbangan, ya. Termasuklah ibu bapa sentiasa memberikan kerjasama yang baik dalam apa juga program. Jadi hari ini pun ramai yang datang, ramai yang datang. InsyaAllah kalau ramai macam ni kita buat hotel yang besar lagi nanti. Jadi saya rasa itu saja. Terima kasih sekali lagi kepada yang berbahagia, Dr. Yu, ya, yang sudi datang, ya, bersama kita. Walaupun apa yang saya buatkan Dr. Yu, dia takut juga sebab orang ramai cari dia. Dia pun tak tahu pasal OI ramai cari dia, ya. Encik Lee pun dah banyak kali kontak dia nak berjumpa. Jadi Dr. Yu pun takut juga apa pasal, kan. Jadi jangan takut. Sebagai head boy, saya sebagai penolong pengawas, saya akan membantu lah, ya. Jangan takut. Okey, saya kira saja tuan-tuan dan puan. Kalau ada sebarang salah silap saya, ya, saya mohon ampun dan maaf. Tujuan kita adalah tidak lain tak bukan untuk melihat anak-anak didik kita, pelajar-pelajar kita cemerlang dalam semua bidang, ya. Cemerlang menjadi modal Islam yang holistik dalam semua bidang, semua boleh. Bukan saja pelajaran tapi sukan, permainan, sahsia, ya, karakter. Itulah yang kita nak bentuk anak didik kita. Dan kita akan boleh kenal, karakter pelajar-pelajar ini memang, ya. Tadi pun cakap dengan doktor juga. Kita dulu memang apa, pelajar dulu ni boleh berdikari, boleh menyelesaikan masalah, ya. Tapi sekarang ni mungkin zaman dah berubah, anak-anak sekarang dah manja sikit pun, ya. Manja sikit lah. Hantar ke sekolah, ambil sekolah, ya, ujian pakai payung. Tapi anak pun tak mendengar cakap dia.
Itu yang masalah tu. Masuk universiti pun kena hantar minggu-minggu nak pergi tengok. Dulu doktor kita dulu bapak hantar dekat Taiping sampai Kuala Lumpur kita pun tak tahu. Ya, nak kontak tak boleh, telefon tak ada. Jadi kita menjadi diri yang kuat. Kerana kita, mungkin kerana kemudahan itu kita membentuk jadi diri yang kuat. Jadi projek ini sebenarnya boleh dicampak mana-mana pun dia boleh hidup. Sebab karakter itu ada pada Tigers lah. Itu yang kita nak. Jadi terima kasih sekali lagi tuan-tuan dan puan. InsyaAllah kita akan jumpa lagi dalam program-program yang lain. Sekian, wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Majlis merakamkan ucapan terima kasih kepada Tuan Pengetua atas ucapan dan laporan sebentar tadi. Sidang hadirin yang dimuliakan, embun meniti, hamparan rumput, kek buah perimbun, impian melati, besar hajat kami menjemput, besar niat di dalam hati. Pergi ke kota, beri selasih, sayang sidara membuat halua. Berilah kata sebulan kasih, sulapkan mesra, satukan jiwa. Untuk itu, majlis dengan sukacitanya menjemput dan mempersilakan Tiger Lim Kahwan yang dipertua PIBG Sekolah Menengah Kebangsaan King Edward ke-7 Taiping untuk menyampaikan ucapan. Silakan. Terima kasih saudari pengacara majlis. Good morning school. Salam sejahtera. Salam satu Malaysia. Salam Perak Ahmad Jaya dan salam Tiger. Yang berbahagia, my head boy Tiger Dr. Yo Hok Chai, Tiger Abdullah Latif Janatan Hariri, Profesor Tiger Haji Dr. Haji Khairul Aidil Azlim, Tiger Dr. Rashid bin Abdul Syukur, Pengarah Veterinary Kedah, Mrs. Long Heng Hua, Tiger Haji Maidin bin Imoyshak, President All Boys Malaysia, Taiping, Tuan Haji Mazlan bin Abdul Majid, Penolong Pegawai Pelajaran Daerah Larutan dan Selangor. Yang berusaha, Tuan Haji Abdul Aziz bin Haji Syafruddin, Pengetua Sekolah King Edward 7, Barisan Penolong Kanan, Barisan Guru Kanan, Guru-guru, Ibu, Bapa dan seterus murid-murid Sekolah Menengah King Edward 7 sekalian. Terlebih dahulu, saya ingin mengucap terima kasih kepada pihak sekolah kerana telah memberikan saya peluang untuk mengucapkan dalam majlis yang hilang gemilang ini tadi. Pertama sekali, tahniah dan syabas saya ucapkan kepada pihak sekolah kerana telah menjaya menganjurkan Hari Anugerah Cemerlang 2014 dan dalam sesuana yang cukup berbeza. Pada tahun ini kita berpeluang menjejakkan kaki ke hotel yang ternama di Taiping, bandar keamanan yang merayakan kejayaan anak-anak King Edward 7. Masa dulu kita dekat Dewan Raja Sekolah panas dan semua awan dingin berlaki. Saya sangat berbangga dan inisiatif sekolah di bawah pimpinan Tiger Tuan Haji Abdul Aziz bin Syamsuddin. Saya cukup yakin dan percaya bahawa Hari Anugerah Cemerlang yang diadakan setiap tahun akan membawa impak positif kepada murid-murid, guru-guru dan ibu bapa sekalian. Pada hari ini, inilah anak-anak yang telah berjaya diraihkan dan diberi pengitara mengikut bidang masing-masing. Tuan-tuan dan puan-puan serta anak-anak yang dikasihi sekalian. Sebagai peneraju Persatuan Ibu Bapa dan Guru Sekolah Menengah King Edward 7, saya ingin merakamkan penghargaan tahniah dan syabas kepada guru-guru dan murid-murid serta seluruh warga sekolah
atas kejayaan demi kejayaan yang telah dicipta pada tahun ini. Pada tahun ini, saya cukup bangga dengan pencapaian PMR, SPM dan STPM. Berjaya cukup memerangsangkan, terutamanya dalam peperiksaan SPM, iaitu 8 mata pelajaran telah mencapai kelulusan 100% lulus, iaitu Bahasa Melayu, Pendidikan Moral, Sains, Pendidikan Seni, Visual, Biologi, Bahasa Cina, Bahasa Tamil dan Tasawuf Islam. Congratulations. Di samping berjaya dalam bidang akademik, Sekolah Menengah King Edward 7 juga memamerankan kejayaan cemerlang dalam bidang sukan dan co-curriculum sama ada di peringkat daerah, negeri dan bangsa. Saya menyokong penuh usaha murni ini kerana pada saya, Tigers perlulah berada di hadapan dalam semua bidang, baik dalam bidang akademik, curriculum dan sosial. Kita berhasrat untuk melahirkan lebih ramai murid yang cemerlang, straight A and straight A+, if you can 100+. Dalam peperiksaan awam sama ada dalam peperiksaan STPM, SPM dan PG3 yang bersesuaian dengan tagline kita, iaitu melahirkan a scholar, gentleman and a sportsman. Don't be Ultraman. Kejayaan murid-murid merupakan kebanggaan kami selulus hati, terutama dalam kalangan all evidence. Tuan-tuan dan puan-puan serta murid-murid sekalian, saya cukup yakin bahawa untuk mencapaikan kejayaan dalam pemeriksaan bukanlah mudah. Kejayaan cemerlang menuntut pengorbanan dan usaha keras. Dengan lain perkataan, tiada jalan mudah untuk mencapaikan kecemerlangan. Oleh itu, saya menyuruh murid-murid, all the young Tigers, agar berusaha bersungguh-sungguh dalam menghadapi peperiksaan PT3, SPM dan STPM pada tahun ini. Which means they say there's no shortcut. Begitu juga saya berharap agar Sekolah Menengah King Edward 7 terus cemerlang dalam bidang sukan, co-curriculum dan syasha agar nama King Edward diguruni dan menjadi sebutan di seluruh Malaysia dan secara dunia. Kepada ibu bapa, berilah perhatian, bimbingan dan tumpuan serta kasih sayang sepenuhnya kepada anak-anak di rumah. Berilah sokongan moral kepada anak-anak yang berbakat besar dan bidang sukan dan co-curriculum. Sesungguhnya komitmen yang tidak berbelah bahagi daripada tuan-tuan dan puan-puan merupakan satu faktor yang penting dalam membentuk kemajuan murid. Sebagai peneraju pentadbiran PIBG King Edward 7, saya menyokong penuh segala program dan usaha murni dijalankan oleh pihak sekolah. PIBG All Evidence Association akan sentiasa bekerjasama dengan baik dengan pihak sekolah agar King Edward 7 terus cemerlang dalam semua bidang. Sekali lagi, saya mengucapkan terima kasih kepada pihak sekolah, guru-guru King Edward 7 yang sentiasa bersedia untuk berkorban masa dan tenaga bagi memastikan King Edward 7 kekal cemerlang tanpa usaha murni dan pengorbanan daripada guru-guru saya dan guru. Saya pasti King Edward tidak mampu mencapai kejayaan seperti ini. Sekali lagi, saya mengucapkan terima kasih kepada semua pihak yang menjayakan program ini, kepada Tuan Pengetua, Tuan Haji Abdul Aziz bin Syedin, merupakan All Boys yang sentiasa berusaha membantu ke arah kecemerlang King Edward walaupun penghujung karier beliau lagi dah 2 tahun. Usaha ini sangat kami hargai. Ucapan terima kasih
juga kepada Yang Dihormati Tiger Dr. Yo Hok Chai kerana sudi luangkan masa bersama-sama kami. Akhir kata, semoga King Edward terus cemerlang. Boys, Tigers! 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 Sekian, terima kasih. Majlis merakamkan ucapan terima kasih kepada yang berusaha Tiger Lim Kawan. Sidang hadirin yang dimuliakan, pinang dikacip, sirih dilipat, jadi bekalan nak raja muda. Biarpun indah tepak ditekad, tiada kapur hilang serinya. Tampan putera laksana pahlawan, duduk bersila beralas rotan. Kehadiran Tuan kami adukan, ucapan Tuan kami nantikan. Untuk itu, majlis dengan segala hormatnya dan sukacitanya mempersilakan yang berbahagia Tiger Dr. Yo Hok Chai untuk menyampaikan ucapan dan seterusnya merasmikan Majlis Anugerah Cemerlang Sekolah Menengah Kebangsaan King Edward ke-7 Taiping tahun 2014. Dipersilakan. Selamat pagi. Yang berusaha Tuan Haji Tiger Abdul Aziz bin Syamsuddin, Old Edwardian, Malaysia President Tiger Mohidin bin Haji Muhammad Shah, Persatuan India Bata Guru dan Guru-Guru Chairman Tiger Lim Kawan, and also Tiger Abdul Latif, Jonathan Mariri, Professor Tiger Dr. Haji Khairul Adil Azlin bin Muhammad Rahman, Pengarah Institut Reka Bentuk dan Inovasi UNIMAS, Tiger Dr. Rahizat bin Abdul Syukur, Ketua Pengarah Veterinari Kedah, Mrs. Long Heng Hua, Tiger Tuan Haji Mohidin bin Haji Muhammad Ishak, President Old Edwardian, Malaysia Taiping, Tuan Haji Mazlan bin Abdul Majid, Penolong Pegawai Pelajaran Daerah, Bahagian Pengurusan Sekolah Menengah, and Mr. Alex Lee, Vice President Old Edwardian, Malaysia. Oleh sebab kerajaan hendak meninggikan tara bahasa Inggeris masa sekarang, saya akan bertukar pada bahasa Inggeris. Ladies and gentlemen, today you can take as an English lesson and improve your English. My name is Yo Hok Chai, and I'm sure a lot of you, if not everyone, do not know me, and so I've divided my speech into 3 parts. The first part, something about me. The second part is the situation at present. And the last part, I'll try to make some future predictions. So, and anyway, I'd like to thank Mr. Lim Kawan, because for 40 over years, he's been looking for me. That was a great effort, and that's the spirit of a tiger. All right? We never forget our friends. We never forget our school days. And so I thank especially Mr. Lee for hijacking me here. And so something about myself. I have a private practice in Penang, and I'm a qualified geriatrician as well as a family physician. And back in 1967, I was in Form 1. I left school in 1973
where I was the head boy. And the principal then, the Pengatua, was Mr. Long Heng Hua, who had built the foundations of King Edward VII, and he was certainly principal extraordinaire. I also have to admit that I was caned only twice in my school career. You can't escape Mr. Long, and also the senior afternoon assistant, Mr. Tong. And before I was a prefect, all the prefects in school were punishing me because they knew I'm going to be the head boy. They took that chance, but when I became the head boy, I didn't bully anybody. I uphold justice, and even when I was in university, because I'm a tiger, nobody dares to rag me. And in return, I protected the young teenagers who come to the university. I form a group to protect all these young people who come to study in university. And mind you, I was in 2 universities. And I'll tell you later. And then, I would like to go back in my school days because it's where the good old days are. And I was head boy in 1973. And I was very active in the classroom, on the school field, on the stage. And maybe even in Taiping town. Well, some of my achievements, we set at that time in 1973 the higher school certificate, the HSC. You have now what, the STPM? I call it STEM. STAMP or something like that. You know, they keep changing. But anyway, one of my achievements was I won 3 prizes for my HSC, and at that time, if I remember well, no other head boy have ever done so. I had won prizes in biology. I had won prizes in additional maths, and finally, I had even won prize in English. I even beat the art student. Then, eventually, I ended up being the rugby captain, the leader of all the naughty boys. And in rugby, I played the wing forward. And at that time, we were very fortunate to have 2 teachers who played for Malaysia team, Mr. Lim Asau and Cikgu Wazir. Lim Asau was the first choice forward, and Cikgu Wazir was the first choice 3/4. They have impressed me. They have taught our team all the moves the Malaysian national rugby team plays. But unfortunately, it was only me who benefited because our rugby team at that time managed only to be at the Perak state level. We couldn't go to the national level. And at that time, I was the only guy who played rugby hard until the final whistle of the referee. While the rest of my players, they already given up halfway. I want to instill in every one of you here now, and it brings you wherever you go. Remember the tiger spirit, all right? In sports, in academic, and in work. You have the tiger spirit, you never say die. You never give up. So I'm here trying to inspire every one of you here. So, and on top of that, I knew I had to be very fit to play rugby. I didn't know I was going to be the captain, but I trained the whole year round. Even before the rugby season, many teachers and pupils would have seen me running around the school field. I could run 42 rounds to increase my stamina and be fit so that I won't be hurt. And I played well. Anyway, I was also the president of the Photographic Society, which I don't know if it exists now. But when I was president,
The only thing I knew was there was a lot of Form 6 girls who joined the Photographic Society. And on concert day, my class won the concert day, and because I directed the play. And the play was, if some old boys remember, some 40 over years ago, it was a rugby game on the stage in slow motion. And it really was good. And also on concert day, and I don't think it's ever been repeated as far as I know, I conducted a 45-minute magic show and fire-eating act. I don't know if it was, many of you wouldn't have seen me, but I had done a fire-eating act, and perhaps the first schoolboy to have done so. Because I was trained under a magician, I could perform a 45-minute magic act, and at the end of it, I ate fire. But when I went for training, and I begged him so many times, he didn't want to teach me because it was dangerous. But finally he gave up because I had the tiger spirit. And he said, "Ochai, do you have any false teeth? Gigi palsu?" Actually I had, you know. I said, no. Because I want to learn. And the reason I found out was because I was eating fire and taking too long, my false teeth melt. And every time I went to the dentist, they always asked me, "How did you get this kind of teeth?" Because it melted, it misshapen, it was ugly. You know? And I was also a very active scout. I was on 3rd Taiping troop, and I earned my King Scout when I was in Form 3. And I went on a lot of camping trips, I organized a lot of camping trips, and I had a lot of ghost stories to tell as well. Serious. I was also in the school debating team, and every debate we won, and at that time, Treasure Methodist Girls' School had a very good debater, but they couldn't beat us. An elocution contest, I won every elocution contest every year in school and in the school as well. And that same girl from Treasure Methodist Girls' School was beaten by me. And I never played chess in school, but when I was working, there was an officer in Bank Bumiputra who wanted to play chess with me. So I said, "Okay, no problem." So we sat down and played chess, tough game, and I beat him. And after that, he wanted a rematch. I said no, because I found out later on that he was the chess champion of Bank Bumiputra. He was so upset I beat him. You know? Science quiz. Of course I was in upper 6 science, and therefore they pulled me into the science quiz team, like everything they wanted me to do. So I was very, very busy. But in science quiz, well, I was a biology expert. We had my friend Kotiam Che, the mathematics expert, who is an engineer now in Kuala Lumpur, and we had one other friend who is a chemistry expert. So we won our school science quiz. We won the Perak at Perak, and we were sent to Kuala Lumpur. But unfortunately, in Kuala Lumpur, we lost in the final few rounds. Not my fault. Answer all the biology questions. Now I want to tell the students about my academic history. In lower 6, my class teacher, who taught me chemistry, one day had a surprise test. And then we had the results. So he would call them, you score 70, so and so, you score 80. And then he took out my paper and he looked. Hotal, come here. Yes, sir. You have done something nobody has done before. You have scored 0. Yeah, because I was so busy in class, I was never in the classroom,
right? The senior assistant at that time was Zunjo, Ravinder Singh, always wanted me to settle school dispute, school boys this, school boys that. I went to several meetings, I was never in class. And I was a president of this and president of that. But that day onwards, I remember he opened my eyes. So I sat down and started studying. Never got 0 before. You know, how can that be? So I mastered chemistry within a couple of months, and it was my Form 6 exam. And therefore now, today, after 40 over years, I'm taking my opportunity to thank my King Edward VII school teachers who have groomed me, who have molded me, and I hope the teachers of today, you will inspire your students under you. You will mold them into great leaders of tomorrow for our country. Although it's late, but it is never too late. And many of the teachers that I'm going to mention the names here are no more here. But nevertheless, I'll take this opportunity because I believe they will be here in spirit. My mathematics teacher, Mr. Ng Yu Meng. My Form 1 mathematics teacher, Mr. Wang Yi Lo. My history teacher, Mr. Muthu Karapan. My PE teacher, Mr. Francis Chang. My scout teacher, Mr. Ho Ping Pyong. My geography teacher, Mr. Lim Sui Chin, known as Bulldog. And I tell you a little story about him. A very fierce man. He was in his twilight years when he taught geography. And then when I was a houseman in Taiping Hospital, after I come back and qualified as a doctor, Mr. Chin, Mr. Lim Sui Chin was brought into the accident and emergency ward in very bad shape. Imagine my teacher. And now I have to save his life. And I did it. Although, thank you. Although his son was the physician at that time of Ipoh General Hospital, who came immediately to see his father. And he was a physician, he was a head of department of medicine in Hospital Ipoh, sorry. And I was a young doctor. He never interfered with my management of his father. He respected me as a doctor, although I was so junior. But maybe I also know my stuff. And then, finally, I'd like to say I was also the editor of the school magazine. But I'm very happy to see the most recent school magazine last year. A lot of improvements. Fantastic. We keep up the old boys to know what's happening in school. And finally, after finishing my Form 6, I was the school temporary teacher. Mr. Long called me back to teach biology, to inspire the schoolboys. But he didn't know during the classes I was talking a lot, other than biology. Honestly, I was inspiring them, you know. And perhaps I was the first teacher at that time to teach sex education. Because they boys asked me, they could relate with me. You know, the teachers are too senior, too fierce, you know. So it was a great move to come back as a temporary teacher for a couple of months. And finally, after I left King Edward VII, the special training ground that I have that groomed me to face the world, I went to university. I first went to University in Malaya to do my Bachelor of Science degree in 2 years. And then I went on to further my studies in a different field in medicine in India. In the reserve section, it's not easy to get. And after that, after qualifying,
I wasn't satisfied with my knowledge. I went to do a diploma in reproductive medicine. I worked in London for a couple of years in research. And then I came back. I furthered my medical education. I had 2 fellowships. And finally, to end my studying years, I did a master's in medicine in Perth, Australia. And I come back to serve my country and my people. And I've proven to be a good doctor. Some say best in Penang. And also Semerlang Pride. But I did not stop studying because I realized after going deeply into medicine, I still couldn't help heal everybody. There is something lacking. So what do? I've gone the highest level in medicine. I got a bachelor's degree, 2 fellowships, and a master's. They've got nothing more to educate me. But I couldn't save a lot of people. So what do? I went to study Reiki healing, energy healing. And I have today a patient that I've cured and saved him from needless surgery from the back pain. Well, he was a very difficult patient because he's from France. He doesn't want to be operated here. He doesn't want to go back to France to operate. And so every day I'd be giving him injections to cure his pain. And I said, this no can do. I got to do something else. And Reiki helped him so much. Oh, he couldn't live without me. Then I found there are still limitations. Because although I use Reiki healing energy as diagnosis sometimes, of course I use X-ray, I use ECG, I use MRI scan, I use CT scan, but sometimes I use Reiki to diagnose. But still, there's some constraints. So what do? I go and study Feng Shui. I was lucky to be under 3 masters from Hong Kong and 1 grandmaster. The grandmaster is Malaysian, Grandmaster Yat. And in Feng Shui, I use my Feng Shui knowledge, medical Feng Shui, and I have treated many people who has not been able to be treated by many hospitals and doctors. I've mentioned a lot of these in my book which I've written, and I publish it in the United States. It's too expensive for you to buy here, unfortunately, and it's very hard reading. It is called The Esoteric Meaning of Health, very deep textbook. And therefore, I also now realize that it was so sophisticated and difficult to read. Now I turn to fiction, and I'm completing a fiction novel. I'm going to publish it here locally, and I hope one day I'll come back here and tell you my story of fiction. The title of the fiction will be Escape to 5th Dimension. And of course, being the author, somehow I had to put King Edward inside. Somehow I have to say something about Taiping, Now, I want to talk about the present. There was the past. The present. I want you people to inculcate the King Edward tiger spirit because it has brought me far. The tiger spirit, the school spirit, is a never say die attitude. Play hard, study hard, work hard, be helpful, have good manners, listen to the teachers, obey your parents. It will take you far. Be brave.
Be creative. Because in today's world, creativity is so important. Never be jealous. Don't hate anybody. There must be no gangsterism in school. Never bully people. All right? Learn to take care of the environment. It's so important. Pollution, air, water. Do you know what's happened in Fukushima? The level of radiation is so great, they cover it up, but things are being known now. It's affecting the western coast of the United States. It may affect the whole world. The radiation is worse than the 2 bombs that exploded in Hiroshima and Nagasaki in 1945. So, don't pollute the air, don't pollute the water, conserve water, because in the years to come, water is a scarce commodity. And I want you people also to learn to take care of the animals, the pets that you have. Because in the modern world, we must also have compassion to animals. You read in the newspapers about animal abuse. I don't want any one of you to do that. Now let me read something about animals. It's very important. Animals are souls. Each of them are part of source, just as you are. And they evolve, just as you do. Animals show how to learn without conditions and limitations. The intelligence of higher orders of animals in the animal kingdom is very close to yours. And species-wide, you may not know this, the cetaceans comprising of the whales and dolphins, they are the most highly evolved souls on the planet. They are very intelligent. They know your thoughts. They are more energy sensitive than most people are. And they are more sensitive in one of the 5 basic senses. They are multi-dimensional souls, just as you are. They are conscious, but they go back and forth between physical and the spirit worlds. So animals, treat them nicely, then you know how to treat your fellow human beings. Today, a lot of youngsters don't interact with their family. Want to sit down for dinner? iPad, SMS, handphone. They never talk. So interact, for heaven's sake, with your family members when you are at home. Okay? This is for the younger generation. And then, as a medical doctor, I must give you some medical advice. Free advice today. Free consultation. I want to advise the schoolboys especially to keep away from cigarettes, keep away from drugs and alcohol, and no gambling. I want you to drink plenty of water, the right kind of water. And I want to emphasize one thing. In the market today, they have a lot of RO water, reverse osmosis. That, unfortunately, is no good. Recent reports have come up. Oh, speaking of water, thank you. Fantastic. My throat was getting dry. Terima kasih ya. And the danger of fast food, McDonald's, pizza, they are bad for health. Avoid carbonated drinks, Pepsi and colas, all right? And now even the GMO foods, the genetically modified foods, they are very dangerous. They cause a lot of health issues, but they are not labeled yet. And many genetically modified foods have been banned from Europe. But they are rampant in the United States. The soya bean, the wheat, the corn, they feed it to their animals. Genetically modified food. We eat the meat of these animals. That's why nowadays there are so many cancers.
so many allergies. And final medical advice for parents: if you have a daughter, and this is pretty controversial, I risk a lot of my reputation here because this is against mainstream science, but I have a lot of evidence to say, do not vaccinate your daughters against the cancer of cervix, the HPV virus. A lot of cases now are popping up in the world with a lot of complications. If any of you are doctors here, you may challenge me, but I stand on my grounds. So this is my advice to the parents about vaccinating their daughters against the cancer of the cervix. Take it from me. I've done my research, all right? So I come up here to take this opportunity to spread this medical advice. And now something about the present as well. The MH370 tragedy is most unfortunate, and we hope something good will come out. However, let me tell every one of you here, ladies and gentlemen, the information that I have, and I have lots of sources, you won't hear the last of MH370. You will hear more. You will hear fantastic news about MH370. I will not tell you here now. It's very controversial. There's so many conspiracy theories. But I'm waiting for the science. I'm waiting to see whether what I know will come true. And I believe something good will come true. But that's my belief. All right? The MH370 has caught the world by storm. The whole world now knows where Malaysia is. People from Alaska, to the Eskimos, to the Bushmen in South Africa, everybody now knows. It's a huge thing. So watch out for news from MH370. Finally, for school leavers, I want to bring reality to you all. When I was in school, every time I scored first boy. But when I went to university, every time I was somewhere in the bottom. But it's true. Everybody's better than you. They're far better than you are. And in university in India, I was very active as well, and I was given the blue ribbon. The blue ribbon is so hard to get, to be active on the field and in the academic area as well. And I was among the only few, if not the first, foreign student in that university to earn the blue ribbon. So now, I'd like the Form 6 people to listen carefully. I'm going to read out to you the world rankings of university. The first 10 rankings. The first university, if you can apply, California Technical Institute. The second world ranking, Oxford, UK, Harvard, US. The fourth ranking, Stanford University. The fifth ranking, Massachusetts Institute of Technology. The sixth ranking, Princeton, United States. 7, Cambridge, UK. 8, California. 9, Chicago University. 10, Imperial College University. Now the best universities in Asia in the 2014 ranking. The first in Asia, the 23rd in the world, Tokyo University. I'm happy to know there's a Japanese club here. The second in Asia, the 26th in the world,
National University of Singapore. 3rd in Asia, 43rd in the world, Hong Kong University. 4th in Asia, 44th in the world, Seoul, Korea. 5th in Asia, 45 in the world, Peking University. 6th in Asia and 50 in the world, Tsinghua University, China. 7th, Kyoto University. 8th in Asia, 56 in the world, Korea Institute of Science. 9th in Asia, 60th in the world, Pohang University, Korea. So now, there's a lot of work to do for all of us here. Those in the education service, the teachers, you got to raise your standard, raise your pupils' standard. We have to face the world. The world's a stage now. You can't be isolated. All right? Work hard, contribute to the country's progress. And one day, let the country's list be in the top 10 in Asia. And then I'll come back here and read to you. Finally, the future. I can't reveal much about the future, but all I can say is climatic changes are real. It's going to be hotter. Winters are going to be colder. Water is going to be scarce. All right? So climatic change is going to affect every soul in this world. Be prepared for that. There's going to be some earthquakes. And the biggest earthquake they fear is in California and Grand Canyon, United States. It's long overdue. The economy, my prediction here is that the US dollar is going to lose its hold on the world. There will be a new currency coming up. There are moves already being made between Russia and China to do away with the US dollars. And there's going to be change all over. Every system that you know. Because the energies of change are coming. The old will have to give way to the new. Alright? So, from 2014 to 2017, the changes will be intense. The economy is going to be difficult. There's going to be earth changes as well. From 2017 to 2027, it's the consciousness that will change. Human beings will change. And everybody's so scared to say it. But I'm going to say to you all, my friends, my fellow tigers and tigresses, we may meet in our lifetime extraterrestrials, the UFOs. I myself have captured a picture of a UFO, which I have yet to put up in the internet, because I'm debating whether I'm going to put it up or not. I make a lot of research on UFOs as well. And in my fiction book, although it's called fiction, there's a lot of things that I put there that's going to be the truth in the years to come. Remember, I'm not only a medical doctor, I'm also a feng shui master. "2028 is the year of the golden year of the world, where everything will be good, peace will come. It's a golden age. The age of Kali Yuga is ending. Alright? So we have a lot of good news ahead of us, but in the meantime, if things get worse, which will go
it will be have the tiger spirit, strive on, fight on, stay on. Lately you may have read news about suicides in Penang. They jump from the hotels, from the condominiums, from the Penang Bridge. I don't want to hear any one of you tigers, tigresses to do that, to give up life. Life is sacred. You don't solve problems. Students, you have a lot of pressures in front of you. You have the tiger spirit to carry you through, all right? So while in school, inculcate that spirit, live that spirit. And this is my message to all of you. I've come to the end of my speech. I thank you all for inviting me and listening to me. I hope I've inspired the entire school. I look forward to introduce my novel to all of you in the future, this year I hope. Sekian saja. Terima kasih. Hadirin sekalian, sememangnya mengimbau kenangan waktu zaman persekolahan sememangnya indah dan manis. Namun apa yang lebih penting bagi para pelajar hari ini ialah semangat untuk terus berjuang dan belajar tanpa kenal putus asa. Majlis mengucapkan terima kasih kepada yang berbahagia Tiger Dr. Yo Kok Chai atas ucapan perasmian sebentar tadi. Terima kasih, Dok. Sidang hadirin yang dimuliakan, majlis mengalu-alukan kehadiran Tiger Profesor Dr. Haji Khairul Azlin bin Abdul Rahman dan isteri ke majlis kita pada pagi. Sidang hadirin yang dimuliakan, tinggi bukit gilang gemilang, air laut tenang-tenangan, budi sedikit tidak akan hilang, itu menjadi kenang-kenangan. Pisang emas di bawah belayar, masak sebiji di atas peti, lalu diambil untuk dimakan. Hutang emas boleh dibayar, hutang budi dibawa mati, budi Tuhan Allah balaskan. All Ewadien 1981 sesungguhnya telah bermurah hati untuk menyumbangkan dan membantu pihak sekolah. Semoga bantuan ini akan melancarkan lagi proses pengurusan pembelajaran serta pengajaran di SMK King Edward ke-7 Taiping. Sesungguhnya kami bagi pihak warga SMKI ke-7 ucapkan jutaan terima kasih kepada All Ewadien 1981 yang begitu aktif membantu pihak sekolah. Untuk makluman para hadirin, All Ewadien 1981 telah menjalankan 2 siri program motivasi kepada para pelajar SPM dan STPM pada tahun 2013 dan 14. Program yang dikenali sebagai Sharing Our Journey dapat membantu para pelajar lepasan SPM dan STPM untuk memilih bidang pembelajaran setelah tamat pengajian di sekolah. Terima kasih sekalung budi kepada All Ewadien 1981. Berikan tepukan gemuruh kepada mereka. Untuk itu, majlis dengan ini mempersilakan yang berbahagia Profesor Tiger Dr. Haji Khairul Azlin bin Abdul Rahman, Pengarah Institut Reka Bentuk dan Inovasi Unimas, untuk menyampaikan sumbangan LCD kepada Tuan Haji Abdul Aziz bin Syamsuddin, Pengetua SMK King Edward ke-7 Taiping. Dipersilakan. Terima kasih kepada yang berbahagia Tiger Profesor Dr. Haji Khairul Azlin bin Abdul Rahman dan juga kepada Tuan Pengetua.